Assalamualaikum dan hai, welcome back. Aku yakin korang dah tengok banyak review Poco F2 Pro dekat channel lain. Dekat dalam video kali ni aku nak buat review Poco F2 Pro juga, tapi dalam sudut dan pandangan yang berbeza. Dalam video kali ni aku nak bagi tahu korang 6 sebab baik beli Poco dan jangan beli Poco. Tanpa buang masa, let's jom. Sebab yang pertama adalah bateri Pocophone F2 Pro dimuatkan dengan bateri sebesar 4700 mAh. Memang sangat-sangat besar, antara phone flagship yang paling besar setakat ni. Untuk penggunaan berat macam aku pakai media sosial, aku menulis, aku main game, aku pakai Facebook, WhatsApp, balas mesej customer apa semua, memang tak ada masalah untuk aku pakai seharian. Memang aku dah lupakan power bank, aku lupakan charger. SOT ataupun screen on time phone ni aku dapat lebih kurang kadang-kadang 6 jam, 7 jam atau 8 jam. Senang cerita memang sangat-sangat tahan berbandingan phone-phone yang lain. Kadang-kadang aku perlu charge 1 atau 2 kali satu hari. Poin kedua, Poco F2 Pro dipasangkan dengan screen flat, bukan screen curve macam kebanyakan phone flagship yang lain. Sejujurnya aku memang tak suka dengan screen curve ni sebab sangat susah nak cari screen protector, nak pasang screen protector pun susah. Lepas tu kalau ada rosak, screen kau crack, screen pecah, memang sangat-sangat mahal. Jadi aku tak faham kenapa phone flagship sekarang ni harus dimuatkan dengan screen yang curve. Memanglah nampak mewah, tapi bagi aku lebih pada menyusahkan orang. Jadi Poco F2 Pro ni dipasangkan dengan screen AMOLED tanpa curve. Memang antara benda yang paling best yang ada pada Poco F2 Pro ni. Dah lah screen AMOLED cantik, lepas tu flat, lepas tu full pula. Memang antara good point kenapa baik beli Poco. Poco F2 Pro dipasangkan ataupun dikuasakan dengan Snapdragon 865 dan juga modem 5G paling murah yang paling korang dapat untuk pasaran tempatan. Untuk varian 128GB korang hanya boleh dapatkan dengan RM2,199 sahaja. Memang murah bib. Kalau korang tengok ada punya harga dia memang dah mencapai harga sampai RM2,000. Tapi kalau korang teliti betul-betul dia punya spesifikasi, memang sangat-sangat berpatutan dan boleh dikatakan murah walaupun dah mencecah harga RM2,199. Jadi kalau korang nak punya murah, lepas tu ada 5G, Snapdragon 865 yang memang best gila, memang lancar, boot time pun memang berapa saat je, main PUBG sedap, media sosial, multitasking sedap. Jadi inilah phone yang patut korang beli dengan bajet yang begitu rendah. Tak kala kebanyakan phone flagship dah buang earphone jack, Poco F2 Pro masih lagi mengekalkan earphone jack yang telah pupus ataupun diancam kepupusan di kemajuan teknologi smartphone. Aku tak faham kenapa makin mahal phone tak ada earphone jack pula. Tapi Poco F2 Pro yang dikatakan lebih murah berbandingan phone lain, ada pula earphone jack. OnePlus 8 dah tak ada earphone jack. Samsung Galaxy S20 dah tak ada earphone jack. Huawei P40 tak ada earphone jack. iPhone pun lagilah tak ada earphone jack. Jadi phone yang murah macam ni ada lagi earphone jack dekat atas ni. Kalau korang memang perlukan earphone jack, jadi macam korang rasa benda ni penting, Poco F2 Pro adalah pilihan terbaik. Di samping harga yang murah, ada earphone jack pula. Phone ni walaupun dia murah, dia masih lagi dipasangkan dengan IR Blaster. IR Blaster ni memang sangat memudahkan urusan harian aku. Contohnya nak on kipas, on aircon, on TV, kita boleh pakai dia punya IR Blaster. Memang universal, memang sangat memudahkan urusan harian. Kalau tiba-tiba remote dah hilang, lepas tu kita tak jumpa, kita boleh pakai phone kita untuk onkan TV. Tapi kalau phone hilang, itu tak dapat tolong lah kan. Ok, poin yang terakhir adalah kamera Poco F2 Pro ni memang sangat-sangat padu dan memuaskan hati aku. Pada mulanya aku ingatkan phone ni dia macam dia nak cut cost, jadi dia akan kurangkan dari segi kualiti kamera. Tapi tak, aku dah salah kat situ. Aku sangat berpuas hati dengan kamera dia, 64MP. Dan 64MP ni kita boleh zoom sampai 2 kali. Memang kebanyakan phone yang ada pada hari ini ada 48MP, ada 64MP. Dia tak boleh nak zoom. Dia kata zoom is unsupported kan untuk 64MP ataupun 48MP misalnya. Tapi untuk Poco F2 Pro kita boleh zoom sampai 2 kali. Memang fungsi ni jarang-jarang ada pada phone-phone yang lain. Dan juga dia punya macro mode memang aku impress lah dengan macro mode dia. Memang
kalau compare dengan OnePlus 8 punya makro punya kamera tu, memang aku rasa ketinggalan 100 tiang kot. Memang dia punya makro mode memang aku sangat impress dan sangat terkejut. Dan kalau korang main makro, tak perlulah nak beli lens makro eksternal, ni pun dah cukup, memang sangat-sangat padu dan sangat memuaskan hati. Okey, poin yang seterusnya adalah kenapa jangan beli Poco. Poin pertama adalah kamera selfie dia adalah kamera pop-up. Memang sejujurnya memang aku memang bukan fan, bukan peminat. Memang aku tak suka dia punya mekanisme selfie pop-up kamera ni. Sebab dia, satu, memang lambat kalau nak selfie. Yang kedua adalah kalau nak guna face unlock memang sangat-sangat lambat dan menjengkelkan. Contohnya, aku nak pakai face unlock, aku kena wake up punya screen, lepas tu aku kena swipe up, lepas swipe up aku kena tunggu pula dia punya kamera nak pop up. Lepas tu barulah phone tu boleh unlock dengan face unlock. Jadi bagi aku mekanisme kamera selfie pop-up ni memang bagi aku tak minat lah. Aku lebih suka bukan notch tapi punch hole macam yang ada kepada kebanyakan phone sekarang ni, macam contohnya OnePlus 8, OnePlus 8 Pro, Huawei P40 dan juga Samsung Galaxy S20. Okey, poin kedua jangan beli Poco adalah speaker Poco F2 Pro ni hanyalah speaker mono, walaupun kuat dan tak pecah. Bagi aku kalau untuk entertainment memang kurang sesuai lah, sebab dia tak puas lah dengar dia punya audio hanya sebelah bahagian saja. Jadi kalau korang suka entertainment, suka tengok bola, tengok movie, main game tanpa pakai earphone, korang kalau boleh, ini bukan phone yang sesuai untuk korang lah. Tapi kalau katalah korang tak kisah speaker mono, korang main game pun pakai earphone, tengok movie pakai earphone, ini adalah satu phone yang sesuai untuk korang. Tapi kalau korang mementingkan ciri-ciri macam audio yang best apa semua, Poco F2 Pro bagi aku bukanlah satu phone yang sesuai untuk korang. Okey, poin seterusnya kenapa jangan beli Poco adalah dia punya design kamera belakang yang bulat yang macam mesin basuh ni. Bagi aku tak berapa suka dan tak praktikal untuk kita gunakan kalau kita adalah seorang yang lasak, sebab dia punya tendency ataupun possibility untuk crack kalau phone ni jatuh memang agak tinggi juga. Melainkan kalau kita pakai case yang lebih bagus ataupun lebih protektif. Jadi bagi aku, walaupun mungkin dia buat design bulat kamera yang macam ni, macam mesin basuh ni, untuk menampakkan design yang lebih outstanding ataupun lebih unik berbandingkan phone lain, bagi aku tak perlu pun buat design yang bulat, yang besar macam ni, sebab ia akan menjejaskan keselamatan phone secara tak langsung. Dan kalau kalau dia buat macam design yang lebih selamat, itu lebih bagus, sebab bila bump ni dah makin besar, ia akan menyebabkan possibility untuk crack itu jauh lebih tinggi. Yang seterusnya adalah design belakang dia memang nampak agak kosong dan juga kurang menarik. Mungkin sebab Poco F2 Pro ni dia cut cost dari segi design dan dia di rebrand daripada Redmi K30 Pro. Jadi dia hanya menggunakan design yang sama. Dan bagi aku design dia hanya menarik pada dia punya rekaan button yang warna merah ni dan juga matte finish punya belakang ni, jadi tak ada cap jari. Secara overall aku rasa macam dia punya design dia kurang menarik dan kurang macam tak ada wow factor dari segi design, sebab nampak agak kosong dan macam orang kata bosan dan dull. Jadi kalau korang mementingkan phone yang nampak macam unik ataupun nampak menarik, mungkin ni bukan phone yang sesuai untuk korang. Bagi aku mungkin kalau Poco F2 Pro dia tukar sikit design, mungkin ada dual tone, ada corak-corak macam carbon fiber sikit ke, ada line-line sikit ke, mungkin akan menampakkan lebih menarik lagi. Tapi hakikatnya tak, dia hanya menempatkan kamera yang besar macam ni, lepas tu design belakang yang kosong, menyebabkan phone ni nampak macam agak bosan dan agak kosong. Poin yang seterusnya adalah phone ni agak susah nak dapatkan casing yang terkenal, contohnya macam mungkin outer box ataupun spigen aku masih tak nampak lagi dekat pasaran. Yang ada macam Rinker dah ada, dah XUNDD dah ada, tapi nak dapatkan kepelbagaian case tu memang agak susah di pasaran. Aku dah try cari dekat internet, memang agak rare lah dia punya case, tak macam yang terdapat pada Samsung, OnePlus, iPhone. Jadi kalau korang sukakan tukar-tukar case, tukarkan nak pakai case yang lain-lain hari-hari, jadi phone ni mungkin bukan phone yang sesuai untuk korang untuk betul-betul tukar case, sebab memang case dia memang tak banyak lagi dekat pasaran sekarang ni. Okey, poin terakhir kenapa jangan beli Poco adalah skrin yang digunakan oleh Poco F2 Pro ni walaupun cantik, pakai skrin AMOLED, pakai flat screen, tapi masih lagi menggunakan 60Hz refresh rate screen, yang mana
trend sekarang ni adalah 90Hz refresh rate, 120Hz, 144Hz. Itu merupakan trend semasa untuk tahun 2020. Tapi untuk Poco F2 Pro ni dia nak cut cost, jadi dia hanya menggunakan screen 60Hz saja, tak macam OnePlus 8 Pro dah 120Hz, OnePlus 8 90Hz, dan kebanyakan phone lain dah ada 90Hz refresh rate screen. Aku bukanlah seorang yang minat dengan refresh rate yang tinggi ni. Bagi aku ia hanyalah aksesori yang good to have. Kalau tak ada pun tak apa. Jadi kalau korang bukan macam aku, maksudnya nak skrin yang lebih bagus ataupun lebih smooth, lebih lancar, lebih laju, phone ni dah dekat cost kat macam-macam. Antaranya skrin dia tak letak pun 90Hz, hanya 60Hz. Ini merupakan antara kekurangan yang terdapat pada Poco F2 Pro. Tapi benda yang aku pelik adalah kenapa Poco X2 ataupun phone mid-range bawah Poco ni ada 120Hz, dia punya flagship hanya 60Hz. Itu benda yang pelik. Okay guys, itu saja poin ataupun rumusan kenapa baik beli Poco dan kenapa jangan beli Poco. Aku harap korang dapatlah satu input yang berguna dalam video ni dan jadi pengguna dan pembeli yang bijak. Korang boleh differentiate, korang boleh bezakan mana satu keperluan, mana satu kehendak. Sebab tu aku point out kenapa baik beli Poco dan kenapa jangan beli Poco. Memang sebab tak ada phone yang sempurna, dan bagi aku phone ni adalah antara satu phone yang terbaik untuk tahun 2020 dengan harga yang sangat-sangat munasabah. Tapi still ada kelemahan yang tersendiri. Jadi korang bolehlah tengok-tengok mana satu yang korang perlukan dan jadilah pengguna yang bijak dan pembeli yang pintar. Okay guys, sampai itu saja video pada kali ini. Thanks for watching. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye. Adios.